Round one. Fight. Yeah. KO. Round two. Fight. Perfect. Round three. Fight. KO. Round four. Fight. KO. Round one. Fight. KO. Round two. Fight. KO. Round three. Fight. KO. Round four. Fight. KO. Final round. Fight. KO. You win. Round one. Fight.
2. Fight. KO. Round 3. Fight. Round 4. Fight. KO. You win. Round 1. Fight. Round 2. Fight. Round 3. Fight. Round 4. Fight. Final round. Fight.
KO. 実は私強かったんです。置いてください。 Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. You win. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. 戦いはもっとエレガント。 Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Round 3.
Fight. Round one. Fight. KO. Round two. Fight. Perfect. Round three. Fight. Round one. Fight. Round two. Fight. Round three. Fight. Round four. Fight. Final round. Fight. Yeah.
is. Przesadziłam. Karetka już tu jest. Round one. Fight. KO. Round two. Fight. Round three. Fight. KO. Round four. Fight. KO. なして私こんなに強いの? Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO.
Round 3. Fight. Round 1. Fight. Round 2. Fight. Round 3. Fight. Perfect. Round 4. Fight. Round 1. Fight. Round 2. Fight. Round 3. Fight. Round 4. Fight.
しくです。